Kembali kita rancangan baru borak dulu baru buka hashtag berkahnya di sini. Masya Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Betapa hari ini agak ganjil daripada yang lain. Saya pula minta maaf tuan-tuan dan puan-puan. Hai, teruk betul depan-depan saya ini ketawa. Jadi, tanpa membuang masa untuk segmen satu hari, satu ayat. Tak mungkinlah saya yang membaca ini. Jadi, Arif silakan macam biasa. Ustaz Amin, jangan ketawa sangat. Silakan, satu hari, satu ayat, Ustaz Amin. InsyaAllah. Hey, Tal. Jangan lagi. Sampai beraya-raya mata. Sampai hati. Minta maaf, Ustaz. Maafkan saya. Betul tadi. Ha, memang betul. Tadi saya sebenarnya nak cakap semua sekali. Tapi saya tak puas hati dengan kawan-kawan saya. Mereka gelakkan saya daripada awal lagi. Menyebabkan saya tak jadi.